Malam ini, saya nak bawa Anda menyelami sebuah kisah benar yang sehingga hari ini masih menjadi tanda tanya. Kisah seorang kanak-kanak kecil yang hilang tanpa jejak di sebuah hutan yang digelar The Great Smoky Mountains. Tahun ke-1969, Dennis Martin, seorang budak lelaki berusia 6 tahun, ikut keluarganya bercuti di kawasan hutan pergunungan. Hari itu ... Mereka semua berkumpul, ketawa, bermain, dan Dennis bersama sepupunya bermain sorok-sorok di celah semak. Dennis yang kecil, lincah, penuh senyuman, berlari ke balik pokok. Tapi itu kali terakhir dia dilihat. Bayangkan suasana ceria itu di mana kanak berlarian di antara pokok-pokok tinggi. Udara segar gunung memenuhi paru-paru mereka. Dennis, dengan mata yang bersinar-sinar dan senyuman lebar, melambaikan tangan kepada sepupunya sebelum menghilang ke sebalik rimbunan daun. Ayahnya menunggu. 10 menit, tiada kelibat. Mereka mula memanggil namanya. Suara ayah menggema di lembah. Dennis, Dennis. Tapi yang menjawab hanyalah bunyi angin dan burung malam. Bayangkan keresahan yang mula merayap masuk ke hati ibu bapa Dennis. Matahari mula menurun, bayang-bayang pokok semakin memanjang, dan Dennis masih belum kelihatan. Semakin lama, kegembiraan bertukar jadi panik. Ahli keluarga yang lain mula menyertai pencarian. Mereka menyusuri setiap laluan kecil, memeriksa setiap celah batu, memanggil nama Dennis berulang kali sehingga suara mereka serak. Tapi tiada jawaban. Tiada tanda-tanda budak kecil itu di mana-mana. Malam itu kabut tebal turun, menyelimuti gunung. Ratusan orang sukarelawan, malah pasukan khas Green Beret turut dikerahkan. Mereka membawa lampu suluh, radio dan anjing pengesan. Bayangkan pemandangan itu, lautan lampu suluh bergerak perlahan-lahan melalui kabut tebal. Suara-suara yang memanggil nama Dennis bergema di seluruh lembah. Tapi peliknya, tiada satupun jejak kaki kecil ditemui. Seolah-olah Dennis lenyap begitu sahaja. Tiada baju, tiada kasut, tiada bunyi tangisan. Pencari yang berpengalaman pun mula terpegun. Bagaimana mungkin seorang budak kecil boleh hilang tanpa meninggalkan sebarang kesan? Beberapa kilometer dari situ, sebuah keluarga lain yang sedang berhemah melaporkan sesuatu ganjil. Mereka ternampak sosok besar berbulu, berjalan di celah pokok, seperti memikul sesuatu di bahu. Bayangkan ketakutan yang melanda keluarga itu, menyaksikan pemandangan yang sukar dijelaskan di tengah-tengah kegelapan hutan. Polis catat laporan itu, tapi tiada bukti jelas. Adakah itu hanya hayalan, atau benar-benar sesuatu yang lain? Mungkinkah ada makhluk yang tidak dikenali yang mendiami hutan-hutan terpencil ini? Atau adakah mata mereka ditipu oleh bayang-bayang malam dan ketakutan sendiri? Hari berganti minggu. Pencarian dihentikan. Dan hingga hari ini, selepas lebih 50 tahun, kisah Dennis Martin masih menjadi misteri yang tidak terjawab. Bayangkan kesedihan keluarga Martin, pulang ke rumah tanpa Dennis kecil. Bilik tidurnya masih seperti dia tinggalkan, mainannya menunggu kepulangan tuannya yang tidak pernah tiba. Anak kecil yang lincah itu hilang tanpa meninggalkan sebarang tanda. Tiada serpihan pakaian yang tersangkut di ranting. Tiada bekas tapak kaki di tanah lembab. Tiada bunyi tangisan yang terdengar di kejauhan. Seolah-olah Dennis telah ditelan bumi, atau mungkin dibawa pergi oleh sesuatu yang tidak dapat kita pahami. Hutan masih berdiri. Kabut masih turun setiap malam. Dan pertanyaan itu masih membeku di udara. Adakah Dennis sekadar tersesat jauh ke dalam belantara? Atau ada sesuatu yang lebih gelap yang membawanya pergi? Bayangkan The Great Smoky Mountains pada waktu malam. Pokok-pokok tinggi menjulang ke langit, dedaunan berbisik ditiup angin malam, di sebalik keindahan alam semula. Jadi ini, adakah tersembunyi rahasia-rahasia yang belum kita ketahui? Adakah Dennis masih ada di sana, terperangkap dalam dunia yang tidak dapat kita lihat? Kisah Dennis Martin telah menjadi legenda di kalangan pendaki dan pengembara. Setiap kali seseorang melangkah masuk ke dalam hutan ini, adakah terlintas di pikiran mereka tentang nasib budak kecil yang hilang itu? Adakah mereka merenung ke dalam kegelapan di antara pokok-pokok, tertanya-tanya jika ada sepasang mata yang memerhati mereka dari kejauhan? Pihak berkuasa telah coba pelbagai cara untuk menyelesaikan misteri ini. Mereka telah menggunakan teknologi modern, termasuk drone dan kamera haba, untuk menyusuri kawasan di mana Dennis kali terakhir dilihat. Namun,
Setiap usaha berakhir dengan kekecewaan, hutan itu seolah-olah enggan melepaskan rahasianya. Ada yang mencadangkan bahwa Dennis mungkin telah jatuh ke dalam gua tersembunyi atau jurang yang dalam. Namun, tiada bukti yang menyokong teori ini. Tiada lubang atau rekahan besar yang ditemui berhampiran tempat dia hilang. Lagi pula, jika Dennis terperangkap di suatu tempat, mengapa tiada seorang pun yang mendengar teriakannya? Teori lain pula mengaitkan kehilangan Dennis dengan fenomena paranormal. Ada yang percaya bahwa dia telah memasuki semacam portal ke dimensi lain, atau telah diculik oleh makhluk asing. Walaupun teori-teori ini kelihatan mustahil, ia menunjukkan betapa misteri ini telah mencengkam imajinasi orang ramai. Sementara itu, keluarga Dennis terus hidup dengan ketidakpastian yang menyakitkan. Setiap tahun, pada hari Dennis hilang, mereka akan kembali ke tempat itu untuk mengadakan upacara ringkas. Mereka meletakkan bunga, menyalakan lilin, dan berdoa agar suatu hari nanti, misteri ini akan terungkai. Kes Dennis Martin telah mengubah cara pihak berkuasa menangani kes orang hilang di kawasan terpencil. Protokol pencarian dan penyelamatan telah dipertingkatkan. Kini, apabila seseorang dilaporkan hilang di hutan, tindak balas adalah lebih cepat dan menyeluruh. Namun, ini hanya sedikit penghiburan bagi mereka yang masih tertanya-tanya tentang nasib Dennis. Setiap kali ada laporan tentang penampakan makhluk berbulu besar di kawasan itu, ia akan menghidupkan kembali spekulasi tentang apa yang sebenarnya berlaku pada Dennis. Adakah dia telah menjadi mangsa kepada sesuatu yang belum dikenali oleh sains? Atau adakah semua ini hanya hayalan yang dicipta oleh minda yang resah? Semakin lama masa berlalu, semakin sukar untuk mencari bukti baru. Hutan terus tumbuh dan berubah. Apa sahaja petunjuk yang mungkin ada pada hari Dennis hilang, kini mungkin telah hilang selamanya. Namun, harapan tidak pernah padam sepenuhnya. Setiap beberapa tahun, seseorang akan tampil dengan teori baru atau bukti yang didakwa boleh menyelesaikan misteri ini. Kisah Dennis Martin mengingatkan kita tentang betapa kecilnya kita berbanding dengan alam semula jadi yang luas. Ia juga menunjukkan bahwa walaupun dengan segala teknologi dan pengetahuan yang kita ada, masih ada perkara-perkara yang berada di luar pemahaman kita. Hutan-hutan tua seperti The Great Smoky Mountains masih menyimpan rahasia-rahasianya. Mungkin suatu hari nanti, misteri Dennis Martin akan terungkai. Mungkin seseorang akan menemui petunjuk yang telah terlepas pandang selama ini. Atau mungkin rahasia itu akan kekal tersembunyi selamanya, menjadi sebahagian daripada legenda yang akan diceritakan dari satu generasi ke generasi seterusnya. Sehingga hari itu tiba, kita hanya boleh bertanya-tanya. Setiap kali kita melangkah ke dalam hutan, adakah kita benar-benar selamat? Atau adakah ada sesuatu yang menunggu di sebalik bayang-bayang, bersedia untuk membawa kita ke dunia yang tidak kita kenali? Kalau Anda suka kisah ini, jangan lupa untuk tekan butang like, share kepada kawan-kawan, dan subscribe channel ini supaya Anda tak terlepas kisah misteri seterusnya. Dan tinggalkan komen di bawah apa pendapat Anda. Adakah Dennis diculik? Atau hutan itu sendiri yang menelannya?